Bagaimana memilih biji benih tanaman sebelum menyemainya? Antara ciri biji benih yang baik adalah biji benih yang cukup matang, biji benih yang bernas, biji benih yang mempunyai bentuk yang normal dan biji benih yang tidak diserang perosak ataupun tidak berkulat. Berdasarkan aktiviti saya bersama dengan murid-murid tahun 5 Bestari SK Peluru Kuala Kangsar, kami telah menjalankan pemilihan biji benih sebelum menyemainya dan terbukti bahawa faktor yang kita sebutkan tadi mempengaruhi pertumbuhan biji benih dengan begitu baik. Memilih biji benih untuk tanaman, yang pertama, kita hendaklah memilih biji benih yang cukup matang di mana biji ini diambil daripada buah yang matang. Yang kedua, pilihlah biji benih yang cukup bernas iaitu ianya mempunyai isi yang penuh. Yang ketiga, pilihlah biji benih yang cukup mempunyai bentuk yang normal. Dan yang keempat, pilihlah biji benih yang tidak diserang kulat atau perosak. Manakala tanda biji benih yang rosak pula ialah biji benih tidak matang di mana warna biji benih kelihatan muda atau hijau, biji benih retak atau pecah, biji benih tidak normal dari segi bentuk biji benih itu dan biji benih berlubang kerana serangan perosak. Selain itu juga, biji benih didapati telah reput ataupun berkulat. Bersama nota ini, saya sertakan gambar beberapa biji benih yang telah saya dan murid-murid saya memilih untuk ditanam. Jadi di sini ada beberapa biji benih yang telah saya pilih untuk ditanam bersama anak murid saya, iaitu biji benih terung, kacang bede, kacang panjang dan juga kacang butur. Jadi sebelum kesemua biji benih ini kita semai, ia hendaklah dulu dibuktikan biji benih yang sihat ya. Dengan itu saya akan merendamnya selama semalaman. Jadi saya telah masukkan kesemua biji benih itu ke dalam 2 buah botol untuk dibiarkan selama semalam. Okey, ini adalah biji benih yang boleh diperhatikan selepas saya simpan selama semalam, yang mana biji benih yang tidak sihat mungkin rosak ataupun telah dimasuki udara telah terapung di bahagian atas dalam botol ya. Jadi setelah saya membuang biji benih yang tidak sihat, maka mulalah kami memulakan proses untuk menyemai biji-biji benih yang telah saya kumpulkan bersama anak murid saya. Ini hari pertama biji benih ditanam. Ini selepas satu hari penanaman. Ini hari ketiga. Dan ini adalah hari keempat selepas menanam. Dengan berlakunya pertumbuhan biji benih ini, maka terbuktilah bahawa pemilihan biji benih yang telah dilakukan bertepatan dengan biji benih yang sihat untuk ditanam.